Tengok 4 orang penghulu wanita di syurga. Nombor 1 adalah Asyah bintu Muzahil. Asyah bintu Muzahil, siapakah dia? Isteri kepada Fir'aun laknatullahi alaih. Kenapa Asyah isteri kepada Fir'aun diangkat oleh Allah menjadi penghulu bagi wanita, seluruh wanita dalam syurga? Disebabkan ujian yang ditimpa oleh Asyah, satu ujian yang sangat luar biasa. Sebab itulah kata ulama, tidak ada seorang suami, tidak ada seorang lelaki yang paling jahat, tidak ada seorang suami yang paling kejam, melainkan suami itu adalah Fir'aun. Fir'aun adalah satu orang lelaki yang paling kejam. Fir'aun adalah satu orang suami yang paling jahat. Tidak ada lelaki yang paling jahat melainkan Fir'aun. Siapakah isteri dia? Sayyidatuna Asyah bintu Muzahil. Ketika mana Nabi Musa alaihi salam, iaitu anak angkat bagi Asyah dengan Fir'aun, Nabi Musa berdakwah kepada Fir'aun, wahai Fir'aun, wahai ayahanda, sesungguhnya kita ada Tuhan, kita ada Allah. Dan Fir'aun menolak dakwah Nabi Musa alaihi salam. Dan orang pertama yang menerima dakwah Nabi Musa adalah Asyah bintu Muzahil. Dalam keadaan Asyah rahsiakan akan keimanan dia kepada Nabi Musa dan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sampai satu ketika bila mana Asyah memberanikan diri, dia pergi bertemu dengan suami dia Fir'aun. Wahai suamiku, adakah Fir'aun tak sayang kepada Asyah? Sayang. Asyah adalah isteri Fir'aun yang paling cantik. Dalam ramai-ramai isteri Fir'aun, Asyah isteri yang paling cantik. Mana bukti Fir'aun sayang kepada Asyah? Ingat tak ketika mana Nabi Musa dihanyutkan di sungai Nil, di Mesir, di sungai Nil, dihanyutkan di dalam satu bakul, dihanyutkan. Kenapa? Sebab keluar satu arahan daripada Fir'aun untuk membunuh seluruh bayi lelaki yang berasal daripada Bani Israel. Maka pada tahun tu ditakdirkan oleh Allah, tahun itu Nabi Musa dilahirkan, dan tahun itu jugalah Fir'aun mengarahkan untuk membunuh semua bayi lelaki dari kalangan Bani Israel. So ibu kandung Nabi Musa ni, maka dia menghanyutkan Nabi Musa dengan harapan Nabi Musa yang masih lagi bayi dihanyutkan, dia dijauhkan daripada istana Fir'aun, dijauhkan daripada Mesir. Tapi Allah takdirkan bila mana dia meletakkan bayi Nabi Musa alaihi salam di dalam bakul, bakul itu membawa Nabi Musa ke dalam istana Fir'aun. Terkejut ibu Nabi Musa, bagaimana bakul ini boleh bergerak ke dalam istana, sedangkan aku nak jauhkan Fir'aun dengan anak aku? Tapi bagaimana anak aku sekarang sedang berada dalam istana istana Fir'aun. Lalu ketika mana bayi itu diambil oleh dayan-dayan istana dan ditunjukkan kepada Asyah, Allah takdirkan Asyah tidak mempunyai anak. Allah takdirkan, Allah jaga rahim Asyah. Lalu bila mana dayan itu bawa kepada Asyah, yang mana Asyah nakkan seorang anak, Fir'aun pun nakkan seorang anak daripada rahim Asyah, maka anak itu dibawa kepada dayan, dayan bawa kepada Asyah. Ketika mana Asyah melihat satu bayi bernama Musa alaihi salam, Allah mencampakkan satu kecintaan dalam hati Asyah, kecintaan, kesayangan, kasihan, ketika mana dia melihat satu bayi yang sangat cantik bernama Musa alaihi salam. Sebab itulah bila mana bayi itu dipegang oleh Asyah, Asyah tahu bayi itu bayi lelaki. Asyah tahu yang Fir'aun mengeluarkan satu arahan untuk bunuh seluruh anak lelaki dalam kalangan bangsa Israel ketika itu. Tapi ketika mana Fir'aun datang, Fir'aun melihat ada seorang bayi lelaki, bersegera Fir'aun nak bunuh bayi itu. Tapi ketika itulah dipujuk oleh Asyah, wahai suamiku, boleh tak kita bela, kita jaga bayi ini sangat cantik. Lalu ketika mana Fir'aun dipujuk oleh isteri yang dia paling sayang, ketika itulah Fir'aun kata, tak apalah, kita jagalah bayi ini, kita jagalah bayi ini, kita ambillah bayi ini sebagai anak angkat kita. Fir'aun lupa yang dia telah mengeluarkan satu arahan untuk membunuh keseluruhan bayi lelaki dalam kalangan Bani Israel. Sebab itulah bila mana Asyah sudah beriman kepada Allah, Asyah memberanikan diri bertemu dengan Fir'aun. Wahai suamiku, sesungguhnya hari ini aku telah beriman kepada agama Nabi Musa. Aku telah beriman kepada Allah. Ketika itulah Fir'aun sangat murka kepada Asyah. Ketika itulah Fir'aun mengarahkan bala tenteranya untuk menangkap Asyah dan diletakkan di tengah-tengah padang pasir yang sangat panas, dan di kepala Asyah ada satu batu yang sangat besar. Ketika mana Asyah diletakkan di tengah padang pasir yang sangat panas, hari pertama Fir'aun datang kepada Asyah, wahai Asyah, diikatkan tangan macam ni, tangan macam ni diikat, dan kaki pun diikat macam tu, dan di atas yang diletakkan satu batu yang besar, menanti untuk jatuh sahaja batu tu. Hari pertama Fir'aun datang kepada Asyah, wahai isteriku, wahai Asyah, adakah kamu nak beriman kepada aku dan keluar daripada agama Musa? Kata Asyah, wahai suamiku, sesungguhnya makin kuat keimanan aku kepada Allah, makin kuat
kepercayaan aku kepada agama Nabi Musa. Ketika itulah makin murka Firaun. Dibawa hari kedua dan dibawa hari ketiga, soalan yang sama, jawapan yang sama. Ketika mana sampai hari ketiga, ketika itulah Firaun mengarahkan tenteranya untuk menjatuhkan satu batu yang besar, dijatuhkan ke badan Sayyidatuna Asiyah bintu Muzahid. Ketika itulah Asiyah kata la ilaha illallah, jatuhlah batu itu, syahidlah Asiyah ketika itu. Sebab itulah dia dapat satu pangkat yang paling tinggi.